Nobita, percayalah. Hanya awak yang ada dalam hati saya. Saya ceritakan awak. Tolonglah saya. Nobita. Giant. Kenapa pilih Giant? Sebab Giant ni cabi tau. Lepas tu dia suka manja-manja dengan saya, Doraemon. Teruklah awak ni, Nobita. Huh? Awak tahu tak Squidward, Patrick dan SpongeBob pun dah terjebak dengan geng kunyit ni. Baik awak bertaubat. Tak sangka awak boleh terjebak dengan geng kunyit. Tolong saya, Doraemon. Daun teruk. Silap. Daun anti kunyit. Awak letak daun ni atas kepala awak, awak akan lupa yang awak pernah jadi geng kunyit. Ah. Si pahit tak kantui. Doraemon. Huh? Eh, Nobita, awak dah balik. Awak pegang apa tu, Doraemon? Mati-mati saya ingatkan dorayaki. Rupanya tahi saya sendiri. Awak ni dah kenapa, Nobita? Saya nak baca buku 99 kata Fata Amin pun tak senang. Awak pernah terfikir tak, Doraemon? Kenapa dalam cucu udang ada udang, cucu badak tak ada badak? Habis tu cek kodok kena ada kodok.